Hai semua, Clicknet ingin menawarkan ansuran tunai tanpa deposit dan tidak memerlukan kad kredit. Hanya di Clicknet sahaja, anda boleh mendapatkan ansuran dengan mudah dan pantas ini. Saya, Dr. 𝗟𝗣𝗧𝗨, pengarah Clicknet Teknologi yang berhad, akan memberitahu apakah kebaikan untuk anda mendapatkan pinjaman daripada institusi kewangan bersama kolaborasi dengan Clicknet Teknologi. Jadi, apakah syarat-syarat untuk memiliki laptop tanpa apa-apa bayaran? Pertama, anda mestilah merupakan warga negara Malaysia. Kedua, anda mestilah merupakan seorang pekerja dan telah bekerja sekurang-kurangnya 3 bulan dengan gaji minima sebanyak RM1,000. Anda boleh menikmati faedah ansuran ini dalam kadar 6 bulan, 12 bulan, 18 bulan, 24 bulan dan 36 bulan. Dokumen-dokumen yang diperlukan adalah semudah ABC. Pertama, salinan kad pengenalan. Kedua, salinan slip gaji. Dan yang ketiga, bil utiliti rumah yang anda kediami sekarang. Mudah bukan? Clicknet dengan kempen kami, satu rumah, satu laptop, ingin membantu anda bersama-sama dengan JCL dan Ian Kredit bagi mereka yang mengalami masalah kewangan terutamanya semasa musim pandemik. Ini kerana Clicknet ingin semua orang untuk memiliki komputer riba untuk kemudahan harian anda. Be it untuk kegunaan di rumah, kegunaan pejabat ataupun kegunaan pembelajaran. Jadi, persoalan yang sering menjadi pertanyaan adalah berapakah harga bajet laptop tersebut? Mudah sahaja. Sekiranya anda mendapat gaji sebanyak RM2,000, anda boleh mengalihkan dengan 1.6 dan bajet laptop yang boleh anda miliki melalui urusan ansuran tunai kredit ini adalah sebanyak RM3,200. So jadi, kalikanlah berapa basic gaji anda dengan 1.6 kali untuk mendapatkan berapakah bajet maksima untuk anda memiliki laptop idaman anda hari ini. Untuk pertanyaan lanjut berkaitan dengan ansuran laptop ini, sila WhatsApp kami di talian. Saya mohon anda semua untuk sharekan video ini beramai-ramai kerana mungkin anda merupakan insan yang memerlukan kaedah ansuran tunai untuk memiliki laptop pada hari ini. Dan sehingga itu, ingat komputer, ingat Clicknet Teknologi. Bye!